Pada pagi Sabtu yang lalu, sebuah kejadian mengejutkan berlaku di kawasan Krokop apabila seorang lelaki berusia 50 tahun ditangkap polis atas tuduhan membuat ugut dan jenayah terhadap ibunya dan merosakkan harta benda di rumah mereka. Berita ini betul-betul bagi saya menyentap rasa hati kita sebagai masyarakat. Bayangkan, ibu yang menjadi sumber kehidupan kita dipaksa menghadapi ancaman begini. Tidak mengejutkan Kejadian ini memicu pelbagai reaksi daripada penduduk setempat. Ada yang meluahkan rasa marah, ada pula yang mengambil sikap menyendiri, barangkali ya, memikirkan perlunya langkah yang lebih kukuh untuk menjaga keharmonian keluarga dan keselamatan kawasan kita. Kalau ditanya pada saya, peristiwa ini mengingatkan saya pada satu peristiwa sewaktu kecil. Saya masih boleh ingat, jelas lagi diingatan, bagaimana ketika itu seorang jiran saya mengalami insiden serupa. Suami beliau menjadi sangat marah dan kelakuannya yang tidak terkawal akhirnya menyebabkan kecederaan serta kerosakan besar dalam rumah itu. Saya, saya terus terang, sebagai seorang kanak-kanak, merasa amat takut. Tetapi lebih daripada itu, perkara yang tinggal dalam ingatan saya ialah kesan emosional pada keluarga tersebut. Kesan yang bertahan bertahun-tahun. Apa yang berlaku di Krokop ini mengingatkan kita semua bahawa isu seperti ini, walau kelihatan terkongkong dalam empat dinding rumah, sebenarnya melibatkan semua orang di komuniti. Reaksi kita, tindakan kita atau ketiadaan tindakan semuanya meninggalkan jejak yang panjang. Bila kita lihat sejarah suspek ini, jelas bahawa ada pola yang amat membimbangkan. Dengan rekod keganasan rumah tangga dan berulang kali menyiksa kedua-dua ibu bapanya, kita boleh kata mungkin ada sesuatu yang lebih mendalam. Ya, di sebalik tingkah lakunya. Mungkin tekanan pribadi atau, ya, kurangnya sokongan emosional. Semuanya mencipta satu rangkaian yang rumit. Dan sebenarnya, ini bukan kejadian yang jarang berlaku. Hubungan antara ahli keluarga, terutama melibatkan ibu bapa yang lebih tua, seringkali menjadi tempat berlakunya konflik bila ada ketidakseimbangan kuasa atau, kalau boleh saya sebut, tekanan ekonomi dan sosial. Semuanya seperti anda tahu, membangun menjadi satu badai sempurna yang sukar dielakkan. Kita tidak boleh hanya menyalahkan satu pihak tanpa memahami konteks yang lebih besar. Satu kes yang terlintas dalam fikiran saya ialah daripada sebuah bandar lain. Seorang lelaki dalam keadaan tertekan akibat kekurangan kerja mula bertindak ganas terhadap ibunya bila permintaan wang ditolak. Tapi apa yang menarik adalah bagaimana komuniti mereka bertindak mereka mendekati keluarga tersebut, memberikan sokongan psikologi segera dan juga bantuan ekonomi. Keadaan itu akhirnya meredakan ketegangan secara menyeluruh. Dan ya, saya fikirkan bagaimana kita boleh lakukan perkara serupa di kawasan kita. Selain itu, faktor budaya boleh jadi memainkan peranan penting juga. Di sesetengah kawasan, warga emas dilihat sebagai beban tanpa sistem sokongan yang cukup untuk menjaga mereka, baik dari segi kewangan ataupun emosi. Itulah mungkin sebab kita sering lihat ketegangan ini muncul semula, lagi, dan, dan lagi. Jadi kalau kita bercakap tentang keadilan dalam kes ini, bagaimana ianya diterjemahkan dalam tindakan undang-undang? Mari kita lihat Seksyen 506 dan Seksyen 430 dalam Kanun Keseksaan. Seksyen 506 contohnya memberikan definisi yang sangat jelas tentang ugutan jenayah lebih kepada ancaman untuk mencederakan atau menyebabkan kecederaan baik pada individu maupun harta benda mereka. Dan ya, Section 477 pula berkait langsung dengan tindakan khianat, terutama dalam kes kerosakan ke atas harta benda. Tapi kalau kita selami lebih mendalam, apa yang menjadi cabarannya ialah memastikan proses ini benar-benar membawa keadilan kepada mangsa. Dalam kes ibu ini, misalnya. Langkah mendapatkan perlindungan dan pemulihan pastinya tidak mudah. Sebagai seorang warga emas dan juga ibunya sendiri, perasaan kehilangan rasa selamat dalam rumahnya sendiri sudah cukup untuk mencipta ketakutan yang mendalam. Saya teringat beberapa kisah dari komuniti lain yang berjaya menemui jalan penyelesaian melalui intervensi yang terancang. Contohnya, ada satu kumpulan di kawasan luar bandar yang mendekati keluarga yang bergelut dengan isu ini dengan menyediakan sokongan kaunseling serta tempat perlindungan sementara untuk mangsa. Kejayaan strategi ini memang sangat mengagumkan kerana ia tak hanya menyelesaikan masalah menjelang waktu itu, tapi juga membawa kepada perubahan jangka panjang dalam hubungan keluarga tersebut. Bila kita bercakap tentang keadilan, bukan sahaja proses undang-undang yang penting, tetapi juga sokongan masyarakat. Kita perlu berkongsi tanggungjawab ini untuk memastikan warga emas terutama mereka yang menjadi mangsa keganasan, diberi peluang untuk hidup dengan bermaruah dan bebas daripada ketakutan. Ia memerlukan usaha kolektif, dari kecilnya komuniti setempat sehinggalah kepada penyelarasan dasar di peringkat nasional. Dan dengan itu episod hari ini memberi peringatan kepada kita semua bahawa keadilan adalah lebih daripada sekadar hukuman. Ia adalah tentang pemulihan, tentang empati dan bagaimana kita bersama boleh menjadi ejen perubahan. Sampai di sini sahaja untuk hari ini. Terima kasih kerana meluangkan masa bersama saya dan kita akan bertemu lagi dalam episod yang seterusnya. Sampai nanti. Jaga diri dan teruskan menyebar kebaikan.